Tak, sekuni. Tak, jumpa balik. Tak, tak. Mak, minta lah, Mak. Minta lah. Eh, balik rumah boleh dah. Alhamdulillah, satu tepukan untuk Cik Wang. Sebenarnya itu sebahagian daripada pertunjukan kita dalam pakej kita segini ni. Macam naga ni, bukan macam ulung. Bukan macam ikan. Cik Wang, terima kasih, Wang. Tali pula. Terima kasih, Wang. Tali. Hei!